Okay, yang ni saya akan tunjukkan macam mana cara nak potong PU vinyl. Okay. So, saya nak potong usahawan ni. Okay, sudah siap tulisan semua. So, pastikan untuk vinyl ni, kita mirrorkan dia. Kalau tak mirror, dia akan terbalik lah nanti bila kita press dekat baju yang kita nak lah. Okay, dah siap semua. Lepas tu, kita terus tekan butang send.